Okay guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So hari ni aku just nak buat simple screen recording tutorial bagaimanakah korang nak migrate WhatsApp data ataupun secara spesifiknya business WhatsApp data daripada iOS, iPhone kepada Android. Alright, so dalam kes ni aku punya iOS adalah iPhone 13 Pro Max ni. Aku dah pakai lebih kurang setengah tahun and then aku baru mendapatkan aku punya Samsung Galaxy S22 Ultra. So aku nak migratekan all the iOS punya data daripada sini ke sini lah. Alright, jadi untuk kali ni kita akan guna software berbeza. Di mana sebelum ni kita guna WhatsApp Migrator, tetapi kali ni aku nak show pada korang kita nak menggunakan apps ni. Dipanggil sebagai Dr. Phones. Dr. Phone. Cumanya semua apps ni korang kena beli. Dan dia tak begitu murah lah. WhatsApp Migrator tu dia macam lifetime punya, tetapi aku find out that currently method dia tu agak susah sikit, agak complicated. Yang ini nampak senang, just a click away settle. Jadi mudah untuk orang-orang yang tak nak pening-pening kepala, tak nak ambil risiko lah. So untuk Dr. Phone ni korang ada dua option tau. Sama ada korang beli dekat website official macam aku pakai ni sekarang, ataupun ada kawan-kawan aku beli daripada Shopee punya license murah RM3, RM5. Tapi aku tak recommendkan lah. Sebab apa? Ini melibatkan data penting seperti WhatsApp kan. Dan benda-benda macam tu mungkin dia melibatkan benda-benda macam plagiat ke apa kan. Jadi aku tak ke arah situ. Tetapi kalau korang nak pakai Shopee punya, the option is there lah. Jadi Dr. Phone ni dia ada macam-macam tools. Dia buy wonder share. Jadi salah satu daripadanya adalah WhatsApp transfer punya apps lah. Macam korang nampak kat bawah ni, dia ada macam-macam benda. So untuk dia punya pricing dia dekat sini, macam korang boleh nampak, korang boleh sama ada nak ambil satu-satu je ataupun korang nak ambil bundle. So kalau bundle dekat sini harga dia $139. So lebih kurang RM500. Tak silap aku, itu hari aku beli yang ni je kot. WhatsApp transfer ni 29 ni lebih kurang 100 jugalah. So 100 ni korang boleh dapat untuk 5 kali setahun. Maksudnya dia ada limit dia. Jadi kalau korang beli benda ni, korang tak boleh nak buat dia sebagai business. Nak buat untuk orang lain unlimited, dia ada limitation dia. Kalau korang nak buat as a business, mungkin korang kena pakai WhatsApp Migrator lah, sebab dia unlimited one time purchase. Yang ini dia ada 5 device setahun tak silap aku lah. Dan aku dah pakai lebih kurang 2 kali, ada lagi 3 kali punya benda lah. So bila mana korang dah korang download dulu. Korang download dekat sini kan, download. Kalau korang pakai Windows ke Mac OS boleh, aku pakai Mac OS. And then bila download tu, dekat dalam tu korang kena beli dia punya license dia, and then macam ni lah. Alright, so bila dah beli license dia adalah seperti ini. Mana dia punya apps. Okay, dia akan jadi macam ni lah. So aku dah beli license je ni. Kalau kita tengok dekat sini, nampak aku punya license ni valid sampai bulan 8. Beli untuk 5 device, dah guna 2, tinggal lagi 3. So aku beli hanyalah WhatsApp transfer lah. So interface dia untuk at least untuk Mac OS ni macam ni. Ini interface dia lah. So ada data recovery semua. Dan sedikit nasihat sebelum korang nak mulakan, dia punya proses simple je, cumanya makan masa dan perlukan sedikit internet. So of course korang perlukan korang punya both of korang punya phone lah, iOS dan juga korang punya Android punya device. Dan my advice is that sebelum korang lakukan migrasi, better untuk korang backup dulu korang punya iOS punya data. Mana tahu in case dekat pertengahan jalan dia tersangkut ke apa, korang still lagi boleh recover data korang. So macam aku dah recover dekat sini guna korang punya korang punya iCloud. Alright, korang pastikan korang backup the latest one in case apa-apa jadi, senang. Yang kedua, nasihat aku adalah pastikan phone korang fully charging dan pastikan korang menggunakan kabel. Dia perlu kabel Korang perlukan kabel iPhone dan juga kabel Android tersebut. Pastikan pakai yang original ataupun at least certified punya, supaya tak sangkut. Sebab apa? Sebelum ni aku pernah buat percubaan migration tapi menggunakan OEM punya kabel, sangkut. Mula-mula aku tak tahu kenapa, tapi bila aku tukar kabel tu guna original, jalan, settle. Jadi as simple as that masalah dia. Tapi korang kena pastikan gunakan kabel yang original lah. Alright, jadi proses senang saja. Korang cucuk kabel-kabel korang dekat korang punya laptop. Alright, macam aku sekarang ni adalah MacBook aku. Okay, cucuk pada MacBook aku. Okay, Android punya ni cucuk pada MacBook juga. Okay, korang connectkan lah kedua-dua device ni. Senang je korang connectkan kedua-duanya, Android dan juga iPhone. Connectkan. Kemudian dekat Android ni dia mesti ada dia punya permission ke apa kan, allow kalau ada kata ada apa-apa benda permission, korang allowkan access to phone data. Kemudian macam ni aku ada apps lain lah. Okay, kemudian korang pergi dekat WhatsApp
transfer ni. Bila dah buka apps ni, korang buka kat WhatsApp transfer ni. Okay. So dia akan buka another set of apps lah dekat sini. Right. Okay. So ini interface yang kedua dia lah. Itu tadi main apps dia yang korang boleh pakai macam-macam software. Tapi once korang pilih WhatsApp transfer, dia akan pergi kat sini lah. So dekat sini korang perlu berhati-hati pilih. Sebab apa tau? Actually dia ada difference antara WhatsApp dengan WhatsApp Business ataupun Line ataupun apa-apalah, korang boleh buat macam-macam. So kali dekat iOS aku guna WhatsApp Business dan dekat Android aku nak gunakan WhatsApp Business. So korang ambil WhatsApp Business. So dekat sini ada pelbagai benda lah. Korang nak backup saja pun boleh. Katakanlah korang iCloud tak muat kan, korang just nak backup pun boleh. Korang nak restore balik benda yang korang dah backup pun boleh. Tapi benda paling kita nak tunjuk hari ni adalah nak transfer directly antara iOS kepada Android. Alright. Dan tak silap aku, dia boleh either one. Korang boleh juga daripada Android kepada iOS kembali lah. Okay, so macam ni kan. Okay, so untuk Samsung dia cakap kat sini General USB debugging. So korang kena pergi dekat bahagian korang punya ni. Aku try buat screen recording dekat aku punya Allahu Akbar, aku punya Android. So how to enable korang punya USB debugging lah. Alright, so korang pergi dekat korang punya setting. Okay, mana setting? Korang pergi dekat korang punya setting. Korang pergi dekat korang punya about phone. Selanjutnya dekat bahagian about phone, korang pergi cari dia punya software information macam ni. Korang nampak ada build number tu, korang tap 7 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia akan cakap masukkan password, korang masuk password korang. And then dia akan cakap developer mode has been enabled. So korang kena carilah kat mana. Kadang-kadang benda tu developer mode akan muncul kat sini, depending pada phone. Kadang-kadang dia akan dekat luar. Okay, macam sekarang dekat luar. Kadang-kadang dia dekat general management ni, dekat dalam ni. Korang kena carilah ataupun korang type lah dekat searching tu. So korang nampak developer option ni. So korang pergi kalau korang tengok dekat screen sekarang ni aku tunjuk kan, korang pergi dekat USB debugging korang cari USB debugging. Okay, korang enable kan, korang okay kan, itu sahaja okay, allow, always allow. Alright, okay, apa-apa keluar korang allowkan sajalah. Okay, so done. USB debugging telah di-enablekan dekat aku punya peranti Android. Okay, yang ni software lain lah. Okay, jadi macam korang nampak sekarang dekat sini dia keluar, dia detect sumber daripada iPhone 13 Pro Max, destinasi adalah Samsung Note S22 Ultra aku lah. So both connected dengan jayanya. Korang just tekan transfer sahaja. Alright. Okay, dia cakap the existing WhatsApp business content on your target device will be wiped out. Nampak? Jadi kalau anda kata dekat Android phone ni memang dah ada WhatsApp yang korang guna nombor lain ke, dia akan wipe out lah. Jadi better korang uninstall siap-siap lah. Okay, korang continue. Korang biarkan proses ini berjalan sampai selesai. Dia mungkin mengambil masa dalam setengah jam ke atas, depending pada berapa banyak korang punya data. Macam aku punya WhatsApp iPhone ni adalah main device aku. So dia punya backup pun lebih kurang berbelah-belah gigabyte. So previously aku buat lebih kurang setengah jam plus ke 1 jam jugalah, depending pada korang punya kabel everything lah. Kalau kabel korang memang original, selalunya lancar. Korang nampak. Jadi kita akan pause the video. Nanti bila dah nak habis, kita sambung balik kita punya recording ni. Untuk korang tengok adakah dia berjaya atau tidak lah. Oh, sebelum tu terlupa nak tunjukkan sebagai bukti dekat iPhone aku. Okay, ini adalah aku punya chat lah. Jadi korang boleh nampak kan. So dekat atas tu ada I'm Global semua, to make sure that apa yang aku dapat kejap lagi adalah sama seperti mana yang ada pada last kali dekat aku punya iOS punya WhatsApp lah. Alright, jadi kita akan stop the video sekarang. Kita akan sambung once dia dah nak habis ke, ataupun kalau dia tak ada apa-apa input, aku akan share sekejap lagi. Korang stay tune kejap. A few moments later. Okay, so dia dah settle everything. Jadi dia akan pop up keluar benda ni. Dia cakap bahawa complete the setting dekat kita punya Android phones dengan enable the access storage space. Tahu kenapa tahu? Benda ni aku belajar daripada WhatsApp Migrate tu hari. So bila dia dah transfer benda tu kepada korang punya peranti Android, usually bila kita login nanti kan dia akan terus automatically link dengan kita punya Google punya account kan. So backup daripada Google. Sekarang what happen is that kita migrate daripada iPhone kepada Android ni, dia berlaku secara local punya backup. So untuk mengelakkan ataupun mengurangkan risiko dia connected to the Google punya account, so the best is adalah korang enable permission ni lah. Jadi kita pergi dekat sini, aku try buat screen record dekat sini. Alright, so kita pergi dekat setting, korang cari dekat apps. Dia dah install ke Google WhatsApp Business ni, dia dah installkan sebab dia akan installkan specific version dia.
So kita pergi dekat bahagian apps, korang cari WhatsApp business tu. Alright, and then korang pergi dekat bahagian permissions ni, korang enablekan storage. Mana storage? Storage files and media lah, depending pada korang punya version lah. Ada yang storage, ada file media. Tapi to be safe, selalunya aku allow everything. Sebab nanti pun korang akan allow juga bila korang nak gunakan korang punya WhatsApp call ke voice ke kan. So aku allow semua supaya kita tak terlepas apa-apa lah. Okay, phone pun allow. Okay, dah allow, and then kita next kan dekat sini. Okay, alright. Okay, so dia install on the target, dia nak install. So korang login kan lah. Alright, jadi sekarang kita try login dekat sini. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dia detect local mi backup lah instead of Google mi backup. Alright, so verification complete, looking for backup, loading. Next. Okay, sepatutnya jadi dengan jayanya lah. Alright, dia tengah loading sekarang dekat phone aku ni, Android ni. Kita biar dulu, kita tunggu dia settle. Mungkin dia akan take some time. Tadi proses migrasi tu, proses analyzing lah, exporting tu mengambil masa lebih kurang 2 jam juga aku boleh katakan. Sekarang dah pukul 3.30 petang. Aku rasa aku mula tadi lebih kurang pukul 1 lebih macam tu lah. Almost 2 hour plus jugalah. Sebab aku punya content agak banyak. For timing, kalau korang nampak dia keluar macam ni lah kan. Should be kejap lagi dia akan restorekan macam mana yang ada pada last kali dekat iOS aku lah. Jadi for timing korang nampak macam korang clean restore tau. Kosong tau. Semua hanyalah ada WhatsApp group saja. Okay, kita biar dia settle dulu. Alright, update now. The data has been transferred, update now. Okay, boleh update kat sini terus ke? Alright, so kalau korang boleh nampak kan, sekarang dekat dalam ni, ini adalah WhatsApp yang terakhir tadi. Takdir ilahi ni adalah WhatsApp yang terakhir yang ada pada iOS aku tadi. So nampaknya kita punya proses ni berjaya lah kalau kita masuk dekat dalam ni. Mungkin kadang-kadang gambarnya tak dapat nak di restorekan secara sepenuhnya, tapi most of the time akan jadilah kalau korang nampak kan. Tapi the chat is restored successfully macam tu. So aku akan stop aku punya screen recording kat sini. Alright, so itu sahaja proses dia lah. So bagi aku cara ini lebih senang berbanding WhatsApp Migrator. Sebab WhatsApp Migrator tu korang kena cari dia punya data dekat mana kat iOS, kena backup dulu dekat korang punya komputer, and then kena migratekan balik, and then kena convertkan balik, and then kena masuk dekat dalam korang punya Android, and then banyak proses lah. Korang kena cucuk pendrive lah, leceh. This time korang hanya beli apps ni ataupun korang beli kat Shopee punya license je, korang cucuk kabel, dua-dua phone, korang klik, everything berlaku, and then korang sambung dekat phone. That's all gang. Bagi aku for the price 100 lebih, kalau korang memang true tech enthusiast yang mungkin selalu berkira-kira antara iPhone dan juga Android, korang akan patah balik macam tu, then bagi aku berbaloi belilah. Tapi kalau korang memang meniaga, this is tak sesuai sebab ada limitation dia. Tetapi kalau anda kata korang siapa yang pernah cuba dekat beli Shopee punya ID berjaya dan tak ada masalah, then mungkin korang boleh kongsi komen dekat bawah apakah link kedai yang recommended. Mungkin kawan-kawan lain boleh pergilah. Macam aku tak recommendkan korang beli pirate punya benda. Better korang beli daripada official punya benda lah. Alright, so itu sahaja by Dr. Phones. Basically ini bukan paid punya content, memang basically aku beli sendiri, korang nampak tadi. Then that's all lah from me. So kalau anda kata korang ada apa-apa pertanyaan, korang boleh komen kat bawah. So far this is a direct punya method lah. Dan so far untuk video ni aku boleh katakan daripada iPhone kepada Android lah. Untuk Android kepada iPhone, kita usually akan guna method-method yang lain lah. Dia boleh guna method-method lain lah. Alright, so guys, sampai bertemu lagi video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.